red fire truck. Red. Green garbage truck. Green. Black police car. Black. White ambulance. White. Yellow school bus. Yellow. Orange van. Orange. Purple car. Purple. Brown pickup truck. Brown. Blue truck. Blue. Pink ice cream truck. Pink. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange.
orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Black. Red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Gray. 9. Black. 10. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red.
blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Orange. Purple. Brown. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. Red. Blue.
yellow. Green. Pink. Orange. Brown. Gray. Black. White. Red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Green. 4. Pink. 5. Orange. 6. Purple. 7. Brown. 8. Gray. 9. Black. 10. Red. 1. Blue. Yellow. Red. Blue. Yellow. Green. 1. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Mm-hmm.
black. White. Purple. Brown. Black. White. Red. Wow! Red. Blue. Wow! Blue. Yellow. Wow! Yellow. Green. Wow! Green. Pink. Wow! Pink. Orange. Wow! Orange. Purple. Purple. Brown. Wow. Brown. Gray. Wow. Gray. Black. Wow. Black. White. Wow. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple.
brown. Black. White. White. Orange. Yellow. Brown. Blue. Black. Pink. Purple. Green. Red. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange.
purple. Brown. Black. White.